Dalam hadis yang lain, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya, apabila sampai kepadanya berita bahawa orang-orang Parsi telah melantik orang perempuan menjadi raja mereka. Siapa berita raja Parsi lantik orang puan jadi raja? Ceritanya Nabi hantar surat kepada raja-raja. Hantar surat kepada raja Rom, hantar surat kepada raja Habasyah, hantar surat kepada raja Maskot dan Oman, hantar surat kepada raja Mesir, mengajak raja-raja ini masuk Islam. Kalau kamu Islam, kamu selamat. Raja Maskot dan Oman, raja Habasyah, raja Bahrain masuk Islam. Raja Mesir melayan baik utusan Nabi, hantar hadiah kepada Nabi, menghantar seorang hamba perempuan, Maria Al-Qibtiyah, kepada Nabi. Zaman dulu, zaman hamba. Dan Nabi duduk dengan hamba ini dan boleh anak Ibrahim. Dan Nabi berpesan kepada sahabat-sahabat dia, bila kamu pergi ke Mesir, kamu jaga baik orang Mesir, kerana hubungan silaturrahim, hubungan keluarga dengan aku. Walaupun ribu buku, Nabi ke lagi. Kerana Hajar, isteri Ibrahim, melahirkan Ismail daripada Mesir. Ha? Siapa puluk, nak kata berapa pipu, buku, Nabi ke lagi. Kita ni, kat dua buku, lupa dah. Lupa dah dua buku. Buku pun dah kena ada. Ini kena faham. Raja Mesir, Raja Rom, bila terima surat Nabi, lalu dia tanya, ada tak orang di Mekah ataupun di Madinah, tempat lahir Nabi ni, ada berniaga di Syam? Masa tu perniagaan antara Mekah dan Syam ada. Lalu ada di bawah Abu Sufyan. Abu Sufyan salah seorang pemimpin Mekah berniaga di Syam. Nabi tanya Abu Sufyan, betul ke ada orang mengaku jadi Nabi? Sufyan kata ya. Diajar apa? Diajar mengajar orang kepada mengesakan Allah, meninggalkan menyembah berhala. Ada orang tua zaman dulu tinggal. Nabi tanya, siapa yang ikut dia? Abu Sufyan kata, yang ikut dia ramai orang muda-muda dan orang miskin. Raja Rom kata, atba'ur rusul, itu pengikut rasul-rasul. Bila dengar begitu, menyebabkan padri-padri dalam keadaan yang bising, sudah, raja kita nak masuk Islam dah. Lalu padri kata, sebenarnya aku tak masuk Islam. Aku cerita saja. Lalu dia layan utusan Nabi dengan baik balik, kerana mengikut amalan antarabangsa, utusan adalah diplomat di zaman ini. Kita bermusuh macam mana pun dengan negara itu, tak boleh kacau diplomat dia. Ini diajar zaman dulu, dan Islam pakar hukum ini. Ada pun Parsi sebaik saja menerima utusan Nabi, dihina utusan Nabi, dia sergah utusan Nabi. Ghassan terima utusan Nabi, bunuh utusan Nabi. Raja Parsi terima surat, siap koyok surat. Nabi kata, "Idza halaka Kisra fala Kisra ba'da." Bila Kisra raja Parsi jatuh, tak ada Kisra lepas dia lagi. Nabi kata akan dikoyok macam dikoyok surat dia. Masa tu utusan raja Parsi, lepas tu raja Parsi suruh utusan dia, gubernur dari Yaman, Bazan pergi jumpa dengan Nabi, nak tengok lagu mana. Jumpa dengan Nabi, masa tu diberitakan raja Parsi sudah mati. Raja Parsi mati, dapat berita ke Nabi, dan Bazan ni dipujuk masuk Islam, balik ke Yaman membawa Islam, memimpin Islam di Yaman. Bazan bila diberitahu raja Parsi melantik perempuan,
Nabi bersabda, la yuflihu qaumun walau amrahum imrah. Riwayat Bukhari. Artinya tidak mencapai kemenangan kaum yang melantik pemimpin urusan mereka seorang perempuan. Tak bahagia umat yang melantik pemimpin mereka perempuan. Dalam hadis yang lain, sabda Rasulullah SAW, idza kanat umurukum ila nisaikum fabatnul ardi khairul lakum min zahriha, akhrajahu Tabarani. Yani apabila berlaku urusan kamu diserahkan kepada kepimpinannya, kepada perempuan di kalangan kamu, maka perut bumi menjadi lebih baik daripada belakangnya, dan tanah baik atas tanah, menandakan kebinasaan. Dalam hal ini terdapat pembincangan di kalangan para ulama. Ada ulama mengatakan dimaksudkan dengan hadis ini ia tidak boleh melantik menjadi ketua negara, menjadi raja, jadi presiden, jadi perdana menteri, yang mengendalikan urusan umum, tidak boleh. Adapun kalangan ulama mengatakan boleh dilantik menjadi ketua dalam urusan-urusan yang munasabah dengan orang perempuan. Kerana Allah Ta'ala jadikan manusia itu dengan sifat fitrah, sifat semula jadi masing-masing. Ada semula jadi yang sama, lelaki perempuan. Ada semula jadi yang berbeza, melahirkan anak, menyusu anak, jaga anak di rumah. Ini sesuai dengan fitrah, sifat semula jadi orang perempuan. Orang lelaki tak boleh. Cari apa? Di sana ada benda yang sama, lelaki perempuan. Ini kena faham. Dalam masalah ibadat pun, kedegi ke Mekah, tawaf capur lelaki perempuan, sa'i capur lelaki puang, semayang dok orang puang duduk suku. Ini kena faham. Dalam bab ini ada ulama mengatakan jawatan yang menasabah dengan perempuan boleh memegang jawatan itu. Mereka boleh menjadi ahli syura, ahli mesyuarat. Kerana Nabi menerima pandangan isteri dia Ummu Salamah radhiyallahu anha dalam peristiwa Hudaybiyah. Rasa berat, bukan tak percaya Nabi, marah kepada musyrikin, marah. Bila Nabi suruh tahallul, mereka tak tahallul. Tahallul yang makna mereka yang pakai ihram. Wa atimul hajj wal umrah lillah fa in uhsirtum fama istaisalamul had. Sempenakan umrah kamu, haji dan umrah kamu. Bila kamu ditahan, hendaklah kamu bertahallul. Maknanya bila seorang yang pergi Mekah haji ataupun umrah, dia sudah pakai ihram. Siapa tengah jalan berperang, tak boleh masuk Mekah, dia halang, visa tak ada, macam mana nak buat? Dia sudah niat, tak boleh buang pakaian begitu saja, mesti bayar dam ihsar, iaitulah dia sembelih binatang ternakan, kemudian digunting rambut dia, cukur kepala dia, baru boleh buang pakaian ihram. Itu cara dia. Bila turun ayat ini, Nabi mengarahkan sahabat dia supaya buat. Masing-masing buat tak tahu. Kerana perjanjian Hudaybiyah, perjanjian dianggap berat sebelum. Nabi masuk ke khemah dia, Ummu Salamah, isteri dia, Ummu Mu'minin radhiyallahu anha, kata Rasulullah, Rasulullah buat, jangan peduli. Maka Nabi ikut pandangan Ummu Salamah. Dalam hadis riwayat yang lain, Saidina Umar menyampaikan ucapan di masjid, menentukan satu keputusan. Lalu seorang perempuan mengatakan, "Wahai Amirul Mukminin, tidakkah Tuhan berfirman dalam Quran?" Saidina Umar kata, "Asabatil mar'ah wa akhta Umar." Perempuan terbetul Umar yang salah. Ini menandakan bahawa perempuan boleh jadi ahli mesyuarat. Ini para ulama khilaf dalam bab tentu masalah jadi hakim. Adakah orang puan boleh jadi hakim? Mengikut mazhab Syafi'i, mazhab Hambali dan jumhur beberapa mazhab yang lain, tak boleh orang perempuan menjadi hakim. Kalau jadi hakim, dia jatuhkan hukuman, hukuman dia tidak sah. Mazhab Hanafi mengatakan orang perempuan kalau jadi hakim haram,
hukuman dia diluluskan kerana darurat. At-Tabarani, Imam Tabarani mengatakan boleh orang perempuan menjadi hakim. Dalam fikih perempuan boleh menjadi saksi. Menjadi saksi. Dalam Quran ada fa in lam tajidu rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna minas syuhada. Kalau tak ada saksi lelaki, boleh lantik dua saksi perempuan untuk menggantinya dalam kisah hutang. Kisah hutang. Aduh lama memanjangkan kisah-kisah yang lain. Kisah yang lain dipanjangkan. Maka At-Tabarani mengatakan bahawa dibolehkan perempuan menjadi hakim dalam kisah yang dia boleh jadi saksi. Bukan semua kisah. Dalam kisah yang berat. Kisah yang berat, maka mestilah orang lelaki. Ini kerana perempuan dengan fitrah dan lelaki dengan fitrah dia. Ada pula nak ikut orang putih. Orang putih kata hak wanita kena sama. Hak perempuan kena sama. Ada sama, ada tak sama. Tak sama dengan fitrah. Sifat semua dah jadi. Orang yang Tuhan jadi dia boleh pikul 100 kilogram. Adakah di atas nama sama? Masuk hak dak urut pikul banyak tu juga. Tak boleh. Itu pikul barang. Pikul tugas sama juga. Akhirnya orang putih pun, walaupun dia kata begitu, dia pun kokohor juga. Kokohor juga tak apa nak ikut. Oleh kerana itulah pilihan raya dia mereka menang hak lelaki. Walaupun hak lelaki itu kata jahat. Kalau calon perempuan. Kalau. Ini mungkin ada pandangan-pandangan itu. Mungkin hal yang lain. Tapi supaya hak seka buaya, seka rimah. Supaya belakang hak lelaki, hak perempuan. Buaya seka rimah seka. Rimah ni dia ngaun kuat. Buaya ni senyap-senyap, ya bok tak kuat tak kak. Itu dia. Sama dia, tak ada apa-apa. Perlu dipahami bahawa Islam telah menetapkan syarat-syarat yang banyak kepada orang yang dilantik menjadi pemimpin untuk menjamin pelaksanaan hukum Allah dengan penuh amanah dan tanggungjawab, bertanggungjawab. InsyaAllah kita akan pelajari pada bab yang akhir. Tetapi apabila manusia dipengaruhi oleh kebendaan wang ringgit, di akhir zaman orang kena duit je. Asal boleh duit sudah. Boleh duit sudah, dah apalah halah haram pun. Halah haram ni duit ingatkan makan babi je. Kelara harap je. Pilih pemimpin tak ada kait dengan halah haram. Dia tak sedar. Ayat-ayat Quran mengatakan. Banyak ayat Quran. Dalam Quran. Berkatalah orang-orang yang lemah. Rakyat-rakyat yang lemah ni kepada pemimpin mereka dalam neraka. Tidakkah kami ikutmu atas dunia dulu? Banyak ayat Quran mengesahkan dalam Quran bagaimana di hari kiamat kelak dihimpunkan orang dengan pemimpin dipilih di atas dunia ini. Wa yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Pada hari kami memanggil manusia dengan imam, pemimpin yang dipilih di atas dunia ini. Jangan ingat bila pemimpin itu buat benda yang haram, yang salah, kita yang sokong kerja kuat ada naik bonyo, naik apa untuk dia. Jangan ingat saja itu dikira pada hari kiamat kelak. Ni ada apa asal boleh piti sudahlah. Ni kena faham kepentingan duniawi semata-mata boleh projek, boleh benda. Maka kebanyakan manusia tidak lagi mengindahkan urusan agama dalam mentadbir kebaikan mereka di dunia untuk menjadi kebahagiaan di negara akhirat. Perkara kepimpinan negara atau berpolitik Islam menjadi perhatian besar di kalangan umat Islam sehingga kejatuhan kerajaan Utsmaniyah. Berlakunya zaman penjajahan, tiba-tiba umat Islam tidak lagi memandang berat dalam urusan politik Islam. Sedangkan ulama-ulama silam telah membincangkan perkara ini di dalam kitab akidah. Wallahu a'lam.